Teknologi Waste to Energy WtE dianggap sebagai tidak efisien dari segi kos dan tidak mampan untuk jangka panjang. Pengarah eksekutif Pamarai, Pang Swee Lee berkata, walaupun WtE dijadikan pilihan bagi pengurusan sisa di Malaysia, negara-negara maju yang telah menggunakannya sejak sedekad lalu kini berusaha untuk menghentikan teknologi ini dan beralih kepada kaedah pengurusan sisa yang lebih lestari. Ujarnya, tindakan oleh negara maju tersebut selepas mereka menyedari bahawa sistem ini bukan lagi mesra alam dan tidak berkesan untuk kelangsungan operasi industri pengurusan sisa. Right, because you are buying diesel fuel, gas or etc. to run the operations of a incinerator plant. Mm-hmm. And because of that high cost of operating, comes the energy part, trying to have to salvage of all this energy, this heat generated. How can the plant actually now find a downstream revenue out of this? Justru beliau mencadangkan agar Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT untuk mempertimbangkan cadangan pembangunan 18 loji WtE di Semenanjung Malaysia menjelang tahun 2040. Kawasan yang dikenal pasti bersesuaian adalah di 10 negeri termasuk Kedah, Terengganu, Johor dan Kuala Lumpur. Beliau berkongsi pandangan dalam program Niaga Awani pada Rabu.